Assalamualaikum, hai Jamal Amir di sini. Okey. Kali ini kami mau pasang G-Ready ataupun e-manage kan, ataupun AVS lah, ataupun mana-mana lah yang sama waktu dengannya kan. Nanti di kedai nanti saya akan pilih mana yang sesuai. Okey. Saya mau yang paling basic saja. Okey. Ada AFR, ada IGT, dan ada apa ni, buang cutting pula, ada buang RPM cut kan. Okey, yang itu sudah cukup. Okey, VTEC tidak perlu lah kan. Yalah, saya kereta VTEC kan, biarlah dia engine VTEC, biarlah dia ada VTEC kan. Tidak payah buka awal. Set VTEC saya ni kita tidak perlulah kita setting buka awal ke apakah, sebab exhaust memang sudah kena delete. Okey, jadi saya memang tidak perlukan lagi e-manage ataupun software ataupun hardware untuk modify kita punya issue kan, kita punya map. Jadi kenapa saya perlukan kenapa saya perlukan G-Ready ni kan? Saya perlu pasang ataupun image yang lain kan. Okay, selepas saya tukar camshaft kan, 3 lobe camshaft. Okay, angin semua lari. Okay, angin semua lari. Jadi memang tiada pilihan lah selain kita pasang tu kan. So bagi anda yang ingin tahu, okey ke tidak kita pakai 3 lobe ni kan, saya kongsikan pengalaman saya di sini daripada standard camshaft kepada 3 lobe camshaft kan. Kalau standard camshaft, saya rasa yang sebelum ni lah kan, memang lagi agak bagus juga lah performance daripada yang sekarang ni kan. Sebab jika anda tukar camshaft standard ke 3 lobe ni, banyak yang kena buat kan. Bukan setakat tukar camshaft, kena pasang piggyback kan, untuk kita adjust angin dan minyak semula kan. Sebab memang confirm setting tu lari. Sebab dulu sebelum ni dia pakai satu cam, 1.5 cam kan. Sebab dia, kita nampak dia macam 2 cam lah. Okey, 2 cam lah mudah kan. Sebelum ni dia pakai 2 cam, jadi angin dia tidak berapa banyak kan. Selepas dia pakai 3 lobe ni, okey, bukaan valve tu memang jauh berbeza kan. Jadi angin sudah semestinya lebih banyak daripada minyak. So yang ni dalam keadaan sekarang ni, kita boleh katakan dia learn kan, ataupun learner. Lebih tinggi, AFR kita lebih tinggi daripada 14.7 kan. 14.7 ni adalah isometric kan, macam tu kan. Isometric untuk AFR. Okey, isometric bermaksud campuran paling ideal antara minyak dan udara. Okey, jadi kalau tengok keadaan kereta saya sekarang ni pun kan, kalau dalam keadaan idle 500 RPM. Okey, memang tidak berapa base lah kan. Sepatutnya selepas dia selepas kita bergerak kan, kemudian kita berhenti di traffic light, paling rendah dia 1000 RPM kan. Kalau kita baru start pagi-pagi itu mungkin dia memang 800 RPM lah kan. Tapi sekarang ni kita berhenti di simpang kah, di traffic light kah, 500 RPM, memang betul-betul rendah. Okey, berkenaan dengan AFR dan angin ni, okey, sebenarnya ada 3 lah. Ada 3 benda yang boleh membantu kita memperbaiki AFR dan IGT kan. Dulu masa kita pakai belum pakai injected engine kan, kita pakai carbureted engine. Okey, carbureted engine memang kita tidak boleh pakai mana-mana hardware yang boleh mengubah kita punya map kan. Okey,
e-manage ini ataupun apa-apa hardware yang boleh mengubah kita punya map, yang boleh kita modifikasi kita punya map, okey, sebenarnya adalah motherboard. Kalau di PC dia ni motherboard kan. Jadi kita akan gunakan motherboard ini, okey, untuk repair, untuk perbetulkan kita punya IFR, untuk advancekan ataupun retouchkan kita punya IGT kan, ignition timing. Jadi carbureted engine, jika dia ingin menggunakan e-manage ni ataupun dia lah, e-manage ni sangat dekat kepada G-Ready tu kan. Tetapi sebenarnya e-manage ni apa-apa saja hardware yang fungsi dia sama-sama G-Ready, kita boleh panggil dia e-manage kan. Maknanya kita maknanya benda ni untuk kita memperkemaskan kita punya AFR secara elektronik kan. Dulu kalau engine menggunakan carbureted engine, kita gunakan screwdriver kan untuk putar sana putar sini kan, untuk seimbangkan minyak dengan udara kan. Jadi carbureted engine dia kena ubah sistem dia dulu kepada injected engine, barulah dia boleh menggunakan hardware seperti ini. Okey, carbureted engine ini, okey, carburetor tu sendiri bermaksud alat yang memecahkan molekul kan, yang memecahkan molekul ataupun atom bahan api. Kemudian apabila atom ataupun molekul bahan api itu dipecahkan, maka dia lebih mudah dicampurkan dengan udara kan. So sebab tu kita panggil dia carbureted. Carbureted merujuk kepada bahan yang mengasingkan, okey, bahan yang mengasingkan molekul. Sebab tu kita tidak panggil dia mixer kan. Kalau kita dengar, kalau kita baca selalu info carburetor ni mencampurkan minyak dengan udara kan, tapi kita tidak panggil dia mixer kan, kita panggil dia carbureted. Jadi beza kan. Mixer ni dia mixer sajalah, dia tidak pecahkan molekul, tetapi carburetor dia pecahkan molekul kemudian dia campurkan. Jadi e-manage ni sebenarnya ada dua lah kan, ada dua jenis. Dan kalau kita merujuk kepada cara menggunakan dia, sebenarnya ada 3 jenis lah kan. Yang satu yang kita panggil stand alone ECU kan. Stand alone ECU ni, okay, kita menggunakan 100% aftermarket ECU. Maknanya ECU asal di kereta kita ni kita buang, kita tidak gunakan, dan kita gunakan aftermarket product untuk mengawal sistem engine kita, okey. Dan engine yang sesuai menggunakan stand alone ni adalah engine yang carbureted engine yang ingin menggunakan electronic fuel dan IGT lah kan. Ataupun engine kosong kan. Contohlah anda beli engine kosong, kemudian ECU dia tidak tahu ke mana sudah. So anda boleh gunakan stand alone ECU kan. Ataupun anda ingin set up ataupun build up your own engine kan. Okay, contohlah anda ada engine Mitsubishi, engine Honda ataupun mana-mana engine Toyota ke apa kan, anda ingin customizekan dia punya management kan, engine management. Okay, anda boleh gunakan piggyback juga. Okay, kedua adalah piggyback kan. Piggyback ni dia pilihan yang agak jimat lah kan, agak jimat dan jimat masa. Okey, jimat duit dan jimat masa. Satunya, kita tidak perlu buang kita punya ECU yang lama. So kita punya sistem immobilizer kenderaan kita, kita masih dapat kekalkan. Okey, contohnya kita masih boleh menggunakan remote kunci kita kan. Yang dia cuma alihkan ataupun divertkan adalah engine management saja. Dalam kenderaan-kenderaan moden hari ini memang tiada lagi yang menggunakan carbureted engine kan.
semuanya injected engine. Okey. Jadi injected engine ni memanglah menggunakan ECU kan. Jadi kereta yang menggunakan ECU sedia ada, okey, untuk kita pintaskan dia punya file kan, untuk kita manipulate bacaan daripada sensor ke ECU, okey, kita gunakan piggyback ini. Kiranya bacaan daripada sensor, okey, dia masuk ECU dulu. Pas dari ECU dia masuk image ataupun apa-apa hardware ya, untuk elektronik, untuk kawalan secara elektronik kita punya view dan IGT kan. Kemudian daripada image tu barulah dia akan ke kita punya engine. Okey. So piggyback ni dia banyak jenis lah kan. Ada yang basic saja, ada yang advance kan. Yang basic ni dia cuma ada AFR tuning dan IGT tuning. Itu sajalah kan. Mungkin motosikal tu kita boleh panggil dia image yang paling basic lah kan, yang digunakan dalam motosikal. Kemudian ada piggyback lain tu dia boleh kawal VTEC, dia boleh kawal Maverick, dia boleh kawal VVTi kan. Okey. Dan ada yang boleh buat backfire kan. Dan jika anda untuk saya ni, okey, saya akan gunakan yang mungkin agak basic lah kan. Saya cuma perlukan yang AFR, IGT, dan saya boleh manipulate RPM cut. Okey. So kalau boleh saya akan tinggikan RPM cut tu kan. Sebelum ni 7,000, sekarang ni 7,000 kan. Jadi kita akan lebihkan dia kepada 13,000 kan. So kita boleh RPM kita boleh lebih tinggi daripada 7,000 lah kan. Dan yang satu lagi, okey, yang ini dia lebih kepada fungsi lah kan. Remap. Okey, remap ni kita tidak gunakan stand alone, kita tidak gunakan piggyback, kita gunakan ECU yang asal. Okey, kita inject maklumat semula ke dalam kita punya CPU lah kan. Kita punya ECU, kita inject balik maklumat sana. Ada hardware ataupun ada tools, ada tools yang akan digunakan seperti keys lah kan. Biasa yang sekarang ni keys lah kan. Okey, dia akan inject semula kita punya map ke dalam ECU tu kan. Dan ini pilihan paling jimat lah kan. Okey. Dan untunable juga. Okey, untunable. Maksudnya tidak mudah untuk kita tune semula kita punya ECU kan. Kalau stand alone tadi, okey, fully tunable. Okey, memang kita boleh buat seperti kita kilang lah kan. Seperti mana kita kilang lah, kita boleh tune semua kita punya engine. Okey. Dan begitu juga dengan piggyback. Okey, kita dah boleh tune kita punya ECU kan, bila-bila masa kan. Tetapi kalau map ni atau mapping ni, okey, kita perlu, kecuali kita ada set remap tu kan, untuk kita inject semula file ataupun inject map semula ke dalam ECU kita kan, ke dalam ECU. Piggyback ni pun ada dua jenis kalau mengikut pemasangan lah, cara dia pasang. Satu wire cut lah kan, wire cut. Okey, kita put macam tu lah, wire dari signal ke ECU kita pintas di sana, kita potong, dan wire tu kita sambungkan dengan piggyback kan. Dan satu lagi kita gunakan OBD2. OBD2 ni macam Hondata kan.
on data dan AEM kan. AEM memang ada yang pakai OBD2 kan. Cuma masalah dia yang pakai OBD2 ni kan, mapping yang kita buat tu, okey, ECU asal tu dia masih boleh buat correction. Kan, andai katalah kita talah kita punya AFR di atas, di bawah 14 kan, jam 13 lah begitu kan. Kemudian ECU asal kita dia akan buat correction. Jadi kita tidak boleh setting race lah kan. Tapi untuk penyematan, ini yang ni bagus lah, penyematan masa dan sebagainya kan. Asal kita plug in saja, okay, dia terus betulkan kita punya ECU, dia terus betulkan kita punya IGT dan AFR, okay. Tapi tidak semua piggyback OBD2 begitu kan, tidak semua, bergantung dengan inilah jenama kan. So far ada juga piggyback yang wire cut ni yang dia tidak boleh kawal ECU tu sepenuhnya kan. Seperti ECU mini kan. ECU mini ada tuner yang cakap kita cuma boleh buat map pada selepas 5000 RPM kan. So di bawah 5000 RPM tu kita tidak boleh kacau dia punya map. Ini mini lah. Mungkin kereta-kereta lain ada juga yang serupa macam mini ni kan.